نري Buat sikit siapa nak belajar ni kejap. Ha? Buat ni buat start hip hop tadi. Start hip hop. Start hip hop, Mak. Start yang Melayu. Ni tarian Melayu. Start hip hop macam belakang-belakang tu. Ha, lagu dah keluar. Okay, Riz, cepat. Dia aku tunjuk cara nak berdari Rimba. Eh. Okay, yeah, yeah, yeah. Puzi, kalah lagi. Okay, cepat. Siapa, siapa? Ha? Siapa lah, cepat lah. Siapa, okay. Nina Jar. Nina Silu Bangun. Yeah. Wah, siapa, siapa? Kenapa? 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 Dah? Eh, step kegemaran kau lupa. Kaki kau naik step kegemaran. Nah, kita stop recording. Mana birthday girl? Birthday girl di atas, dia menang.